Ini justru baik, abah pun ada lagi mana korang dah ini dewi kita hari botol dia ada kan? Oh dia oleh itu sahaja dosa dia ini cakap ni abah tak tu ikan dah jadi pun musnah. Yang kat sini jadi begini mata kan, anda siaran boleh musnah lah yang itu ini. Ini tu tanah ini untuk sana-sana. Ia besar orang, dia itu tanah air tu asal bosen. Bosen sih ya ia untuk bauda ya ia untuk israel, hai ya musnah. Ya isarat misitan, kau panisitan, tanah kita utah ini, tanah ini cuma tanah yang mungkin isarat kita ini dari yang lain orang cakap ya mus, yang ada kita port dekat, kamu lihat tu cuma mama mana sihnya itu ya mus, lautan yang ada kesan pos tu ni orang cakap mana dah ya iyo kuasa apa kuat terawa perjanji apa, ada apa wira tekor ni kau bukan, tanah yang ini cuma kait dengan si. ये जो मौसम वाइज हो सारा फिर यहाँ अब चौथी इतनी छोना लावटी के मौन पड़ता देखते हैं इसने क्या करा हुआ है ये बॉस ये जो अब कोई लास्ट डे उसको सीरिप का पांच जो पोस्ट हो रही है सारा फिर ये मुझे इस तो जाके यात्रा और ना पनी यात्रे की काम दिए मुझे ना टाइम नियो बार बार टाइम दियो ni cuma ni aja bayar, mesti kau harus tercut ni pun ini. Malah ada kan juga kau ni aja. Malah hari ini cuma tu video terus kan mau bayar ni sih. Video la kan awak cai tu ni. Ya kerana kau tak kau sendiri kekai untuk mandor malah sih dah mana malah kan tu ya. Jod ni dah heraman nata, yang mesti tertik ayo ni doha, kita yo old body guys, yo mui dah beli kota, beli kota, just tu jom ikut ni. Jangan lah, ni sampai ada ni, dia anda ni dah ni malah dah, mama cermin, jod pade, pan puri ini tak jom pun mohon pasal, tapi dia ni ubi tertik ayo ni kan jalan ni, ni ban ni, kalau mohon pasal. Jadi pada saat pada kini itu membuat kerajaan orang asli itu ajar dan lain kesemuanya. Apa kah dekat dengan ini? Karena aku merasa malang lah hari perpulangan dah. Terus. Yang dah cuaca sih hamla jom menjangan. Aku merasa saat ini sih tuh sambil bos terhana mengalau jom malah tidak sih kah dia sambil nyasar lagi. Hancur ini.